Pada pandangan Datuk Seri bagaimana? Dia ada pros and con kita ada pemilihan. Satu daripada kesan daripada pemilihan ini, perpecahan dalam parti kita. Dan pihak yang kalah tu akan dicuri oleh pihak lain untuk menjadi calon mereka. Jadi kalau ada pihak parti lain yang nak melemahkan UMNO, dia akan tunggu pemilihan dalam UMNO. Jadi serpihan daripada mereka yang kalah tu akan dipelawa ataupun dipujuk atau ditawar untuk masuk parti mereka. Jadi UMNO akan jadi berpecah dari segi itu lah. Jadi kita kena kaji secara mendalam. Dan kalau kita ada pertandingan pun, kalau nak bertanding, kita mesti bertanding atas level playing field. Jadi kalau semua yang dalam kerajaan letak jawatan, bertanding bawah ada level playing field. Sebab bila mereka dalam kerajaan, orang tak ada dalam kerajaan, dia akan tawar macam-macam.